Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu kembali. Oke, ini kita masuk topik baru, yaitu topik panjang jisim dan isi padu cecair. Oke, kita pergi pada topik panjang dulu. Tengok dulu unit-unit panjang yang awak kena tahu. Oke. Dan hubungan di antara unit-unit yang terlibat. Yang pertama ialah kilometer, iaitu KM. Yang kedua, meter. Dinyatakan dengan unit, dengan abjad M, huruf kecil. KM huruf kecil, M huruf kecil. Okey, next seterusnya ialah sentimeter, CM. Dan yang keempat ialah milimeter, iaitu M. Selain daripada empat unit ni, ada lagi unit-unit lain, iaitu desimeter, nanometer, jengkal, jawab tahu kan, jengkal, hasta, depa, kaki, inci dan sebagainya. Okey. Apa hubungan dia? 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Panjang mana 1 kilometer? Panjang mana 1 meter? 1 meter ni ialah satu pembaris kuning yang panjang, pembaris panjang kuning dalam kelas yang biasa kita guna dalam kelas tu. Okey, itu ialah 1 meter. Panjang satu pembaris tu ialah 1 meter. Jadi awak susun 1000 pembaris kuning tu dapatlah 1 kilometer. Okey, next seterusnya ialah hubungan di antara meter dengan sentimeter. Jadi 1 meter, satu pembaris kuning itu sama dengan 100 sentimeter. Panjang mana 1 sentimeter? Ha, yang tu awak boleh tengok pada pembaris anda. Awak tengok pada pembaris awak, ada tak unit cm? Ha, itu ialah sentimeter. Dan seterusnya, ya, pembaris awak dia ada 2 unit. Sama ada cm, mm. Ada juga pembaris yang panjang sikit tu. Ha, itu dalam inci. Ha, itu awak abaikan lah sebab awak hanya belajar untuk milimeter, sentimeter saja pada pembaris awak tu. Okey. 1 sentimeter. Awak tengok pembaris awak tu 1 sentimeter sama dengan 10 milimeter. Yang halu-halu-halu kecil-kecil tu. Ha, tu ialah milimeter. Jadi ada 10 milimeter tu bersama dengan 1 sentimeter. Okey. Seterusnya, macam mana nak ingat hubungan ni, 1 kilometer, 1000 meter, 1 meter, 100 sentimeter, 1 sentimeter, 10 milimeter, macam mana nak ingat? Tak lain tak apa, kau pernah hafal lah. Okey, tak apa. Tengok dulu. KM, kami. Awak ingat kami, murid. M, cemerlang. CM, matematik. MM, okey. KM kepada M. Okey, awak tengok KM kepada M. Kilometer kepada meter. Berapa hubungan dia kilometer pada meter? Apa hubungan dia? 1 kilometer 1000 meter. Jadi 1 nak jadi 1000. Darab 1000. Meter kepada sentimeter. Meter kepada sentimeter. Jadi 100. 1 nak jadi 100. Darab dengan 100. Sentimeter kepada meter. 1 sentimeter kepada meter. Nak jadi 10. Darab dengan 10. Okey. Kalau terbalik pula, milimeter nak tukar kepada sentimeter. Kalau atas tu darab, bawah ni ialah bahagi 10 sentimeter kepada meter bahagi dengan 100. Okey, meter kepada kilometer. Kalaulah atas tu darab 1000, maka bawah ni pun bahagi dengan 1000. Okey. Kami murid cemerlang matematik 1110. Okey, boleh ingat eh? Beres insya-Allah. Okey, next kita tengok hubungan dulu perkataan di antara sentimeter dengan milimeter.
1 sentimeter sama dengan 10 milimeter. Kita nak ukur apa dengan 1 sentimeter ni? Okey, kita boleh ukur tebal buku. Contoh, ambil buku awak ni, awak pun ukur. Berapa tebal buku awak? Ambil pembaris awak, awak ukur. Haa, ukur-ukur tengok buku tek awak. Oh, lebih lah 1 sentimeter. Berapa jadi? 12, 13. Lebih kurang gitulah. Okey, 1 sentimeter sama dengan 10 milimeter. cm tukar pada mm, darab. Milimeter per sentimeter bahagi 10. Okey, tengok contoh gambar. Apa tu? Stamp. Ada lagi ke guna stamp sekarang ni? My WhatsApp sekarang mana ada stamp dah. Sekali jadi bahan sejarah ada stamp ni. Tak apa. Stamp 5 sentimeter lebar dia. 5 sentimeter. Ada berapa milimeter? Awak tengok. Ada halus-halus tu. 10. Ada halus ni. Haa ni. Ini ada halus ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, 10 milimeter tu. 10, 20, 30, 40, 50. Jadi 50 milimeter. Ha, kalau awak nak guna darab tak. Sentimeter kepada meter. Darab 10. Awak pun darab 10. 5 darab 10 sama dengan 50. Okey. Okay, next kita tengok pula satu lagi contoh. Milimeter kepada sentimeter. Milimeter kepada sentimeter bahagi 10. 40 bahagi 10. Per tu ialah bahagi. 40 bahagi 10. Ha, permudahkan. Jadilah 4 sentimeter. Okey. Ni cara darab dan bahagi. Ada secara lagi, kita buat kotak. Buat kotak macam ni. Yang ni ialah sentimeter, ni ialah milimeter. Satu sahaja petak ni sebab darab dengan 10. Jadi, kalau 5 sentimeter nak tukar pada milimeter, tulis dengan 5. Ni mm ni tak ada benda tu tak sifar. Ha, macam tu je. Kalau 4 ni pula, 40 ni. Macam mana nak tukar? Ni sentimeter, ni milimeter. Penyok. 40. Ha, ni 4 cm. Dari rumah cm ada 4 je. Okay. Next. Tengok hubungan antara sentimeter dengan milimeter. Contoh, kita bagi. 8 sentimeter. Tukar kepada milimeter. A. Operasi apa? Sentimeter pada milimeter. Darab 8 darab 10 sama dengan berapa? 80. Awak juga boleh guna kaedah ni. Buat petak gini. Ni mahu sentimeter. Yang ni milimeter. 8 sentimeter. Milimeter tak ada benda. Tetap sifar. Okey. 80 milimeter. B 120 milimeter. B 120. Dia nak dalam cm. Cm ada berapa dalam cm? Ada 12. 12 cm. C 75 milimeter. Cm ada 7. Sentimeter ada 7. Milimeter ada 5. Okey. Saya padan dulu yang ni. Padan dulu yang ni. Apa nak guna lagi ni. Okey. D. 3 sentimeter 4 milimeter. 3 sentimeter 4 milimeter. Tukar kepada milimeter. 34. E 13 sentimeter 8 milimeter. Tukar kepada milimeter. Berapa? 138. F 495 milimeter. 5 milimeter satu digit je. Cm sentimeter, rumah sentimeter tu ada 49. Jadi rumah 49 cm ada 49.
Milimeter ada 5. Okey, ni cara masuk rumah gini. Kalau awak guna cara kaedah kiraan, contohnya si ambil nombor mana? Nombor C, contohnya C. 75 mm, milimeter kepada sentimeter, milimeter kepada sentimeter bahagi 75 bahagi dengan 10. 7 bagi 10 tak boleh, ambil 75 darab dengan 7, 70 tolak lebih 5. Jadi 7 ni ialah 7 cm, 5 baki ni ialah 5 mm. Dapatlah 7 cm, 5 mm. Ha, ni kaedah kiraan. Okey, contoh lagi untuk E. E contoh saya ambil 13 cm, 8 mm. 13 cm, 8 mm. Nak tukar kepada milimeter. Hari ini tak payah tukar dah. Yang ni saja kena tukar. 13 ini kena tukar. Darab dengan 10. Jadi 130 mm. Ini ada dah 8. Tambahlah yang ni. Jadi 138 mm. Okey. Beres. Okey. Next kita tengok pula. Perkaitan di antara kilometer dengan meter. Okey. Kilometer dengan meter, 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Tengok contoh soalan, 26 kilometer tukar kepada meter, nak guna kaedah kiraan ke ataupun kaedah petak tu? Katakanlah guna kaedah petak kena ada 3 lah sebab dia dah 1000. Darab dengan 1000, 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Jadi ada 3 sifar belakang tu, 2, 3. Jadi kena 3. Dan ada 3 ruang kosong kan belakang ni. Ni ialah ruangan atau rumah kilometer. Ni ialah rumah meter. Ha, di antara tengah-tengah ni, awak belajar nanti titik. Ada titik perlahan nanti awak akan belajar nanti. Akan datang. Okey, beres. 26 kilometer A, tukar kepada meter. 26 kilometer, duduk dalam rumah kilometer 26. Ni tak ada benda belakang ni, letak sifar. Jadi 26,000. 1, 2, 3. Okey, untuk B, 5,000 meter. 5,000 meter. Satu petak ni ada satu je digit. 5 kat depan. Jadi 5 kilometer, dia nak dalam kilometer. Kilometer hanya ada 5 sahaja. 5. Okey, saya padan dulu. Untuk kira. Mana? Untuk kira C. C, 38,000 meter. 38,000 meter. 38,000 meter. Jalan kilometer ialah 38. Tapi ini saja dalam rumah kilometer ni. D, 4 kilometer, 16 meter. 16 meter. Ha, ni tak sifar. Oh, jangan letak 416 sini ya. Bila letak 16 sini, salah jadi 160 pulak. Okey, sedangkan dia hanyalah 16 sahaja. Okey, dalam meter ialah 4016 meter. Okey, E, 9 kilometer berapa meter? Okey, tengok dalam meter dia 9025. 5, 2, sifar 9. Jadi 9 kilometer, 9 kilometer, 25 meter. Okey, padam sekali lagi. Okey. Seterusnya F. F, 2017. 2017, nak 2 kilometer, 17 meter. Okey. Kalaulah nak kaedah kiraan. Nak sini yang mana? Contoh saya tunjuk yang D. Okey, saya tunjuk yang D 4 kilometer 16 meter. Tukar kepada meter. Ini tak payah tukar dah. Yang ni je yang kena tukar. 4 darab dengan 1000 jadi 4000 meter. Tambahlah dengan 16 ada dah ni. Jadilah 4016 meter. Okey, saya harap awak dapat sesuatu lah pada hari ini.
Assalamualaikum.